Merci. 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 Peluang-peluang perniagaan yang disediakan dan dikendalikan oleh PUJB ambil kesempatan dengan musim Ramadan ni, dia juga adalah untuk meninjau dari segi minat masyarakat tempatan dalam soal perniagaan dan melibatkan diri dalam bidang keusahawanan. Ini sangat penting kerana kejayaan dan usaha-usaha yang kerajaan sediakan akan dapat membantu masyarakat khususnya di Johor Bahru untuk berdikari dan merebut peluang-peluang daripada pembangunan dan kemajuan yang sedang dilalui. Kerajaan negeri berpendapat bahawa salah satu daripada pendekatan untuk tentukan masyarakat tempatan tidak dalam keadaan tercecer daripada arus pembangunan dan kemajuan ialah dengan menggalakkan mereka untuk melibatkan diri dalam bidang perniagaan. Masyarakat di Johor Bahru termasuklah golongan Bumi Putra mesti digalakkan untuk terlibat dalam bidang perniagaan dan keusahawanan supaya mereka tidak tercecer, supaya mereka dalam keadaan bersedia. Jadi atas itulah antara lain saya berpeluang untuk melihat sejauh mana minat dan apakah yang sebenarnya patut kita buat. Kita bukan saja fikirkan kepada orang yang berniaga besar-besar tapi juga kepada mereka yang berniaga di peringkat kecil. Saya ingin ambil kesempatan program ini juga untuk maklumkan bahawa Kerajaan Negeri telah bersetuju untuk memberi bantuan khas sempena dengan Hari Raya kepada kakitangan kerajaan daripada grade 1 sampai grade 54, yang mana kakitangan kerajaan berjumlah 11,187 orang, maknanya RM500 seorang, sama seperti kerajaan pusat. Pada masa yang sama, Kerajaan Negeri bersetuju untuk meluaskan ini dan beri bantuan Hari Raya ini kepada guru-guru KAFA dengan guru-guru tadika agama, iaitu RM500 seorang. Guru KAFA seramai 1,850 orang, manakala guru tadika agama seramai 150 orang. Jadi menjadikan jumlahnya RM6.6 juta bagi Kerajaan Negeri. Siapa yang nak pakai peluang tu? Eh, sini lah. Tanggung kan dia sekali? Tanggung ke? Tanggung. Itu patut kau kena pakai. Kamu tu kini, kamu tu mana tu kini? Kamu kau apa?